السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الغمة بإذن الله حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kullu dalalatin Allah memberkati kita. Semoga Allah memberkati kita. Semoga kita. sambung perbincangan kita. berkaitan dengan masalah qada dan Qadar dan mensyarahkan kata-kata Al-Imam Mutahawi Rahimahullah Asal Qadar ialah rahsia Allah Allah memberkati kita. Semoga Allah memberkati satu malaikat yang hampir kepada Allah, tidak juga Nabi yang diutuskan yang dapat mengetahuinya. Menyelidik dan mendalaminya perkara itu adalah pintu kehinaan dan tangga kepada kekejian serta menuju ke tahap kedurjanaan. Khair, Ta Meneliti, memikir dan ragu-ragu tentangnya amat ditegah sekali. Ini kerana Allah telah menutup ilmu qadar terhadap makhluknya dan melarang mereka daripada mendalaminya. Aa, masih baca matan. Muka surat 308 yang matan tersyarahkan. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam kitabnya la yusalu amma yafalu wa hum yusalun ia tidak boleh ditanya tentang apa yang ia lakukan iaitu Allah Subhanahu wa taala sedang mereka lah iaitu makhluk yang akan ditanya kelak. Okey. Maka sesiapa bertanya mengapa Allah melakukan sesuatu perbuatan, maka dia telah menolak hukum kitab dan sesiapa yang menolak hukum kitab, maka dia termasuk dalam karangan orang-orang yang kafir. Ini matan dan Al-Imam Ibn Abdul Ais telah mensyarahkannya panjang lebar kita pun dah uh, tahu secara umumnya bahawa yang tersesat dalam bab qada qadar ini dua golongan yang utama pertama golongan qadariyah dan yang kedua golongan jabariyah golongan qadariyah ialah golongan yang mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan bahawa kejahatan tidak boleh dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekiranya dikatakan Allah Subhanahu Taala juga mencipta uh, kejahatan dan kemaksiatan atau membenarkan berlakunya kejahatan dan kemaksiatan, artinya Allah suka kepada jahat dan juga maksiat. Allah suka kepada kejahatan dan maksiat. Alhamdulillah, lama tak jumpa Jamal. Bapak Sekiranya Qadariyah kata, logik Qadariyah, kalau dinisbahkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta kejahatan dan keburukan, bererti Allah Subhanahu Wa Taala suka kepada kejahatan dan keburukan. Maka penyelesaian yang mereka ambil ialah mereka mengatakan bahawa yang jahat, yang buruk dan maksiat Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak ciptakan. Yang menciptakan perkara itu yang melakukannya 100% adalah makhluk itu sendiri. Ini golongan pertama. Golongan yang kedua golongan al-Jabariyah. Golongan al-Jabariyah mereka mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha berkuasa Allah mencipta segala perkara sama ada yang baik ataupun yang jahat. Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala hendaklah diisbatkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala semua semua perkara. Maka yang baik daripada Allah, yang buruk dan jahat itu semua juga daripada Allah. Hamba tidak mempunyai kuasa langsung untuk melakukan apa-apa. Kedudukan hamba hanyalah seperti seperti daun yang jatuh dari pohonan seperti uh, satu perkara halus atau satu Uh, apa yang rich satu bulu yang ditiup di udara ketika ditiup ke kanan ia ke kanan ketika ditiup ke kiri ia ke kiri kerana hamba hanyalah hamba yang musayyar hamba yang digerakkan hamba pada hakikatnya tidak ada kuasa langsung kenapa mereka kata begitu kalau dikatakan bahawa makhluk mempunyai pilihan untuk melakukan dan untuk meninggalkan suatu perkara bererti makhluk ada kuasa sedangkan yang berkuasa hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kedua-dua mereka dan bila Allah Subhanahu wa taala bila terjadinya di atas muka bumi ini adanya kemaksiatan, adanya kejahatan bererti Allah Subhanahu wa taala sebenarnya suka perkara itu berlaku. Di Jabariyah ialah golongan yang tidak sensitif terhadap maksiat-maksiat dan juga kekufuran kerana mereka menisbahkan maksiat dan kekufuran itu berlaku dengan kehendak Allah. Sebab itulah wujud di kalangan mereka yang membahagikan perbuatan hamba-hamba itu kepada tiga golongan. Golongan pertama golongan yang terikat dengan undang-undang Allah Subhanahu wa taala yang dinamakan sebagai ahli syariah dan golongan yang tidak terikat lagi dengan uh, ilmu syariat yang dinamakan sebagai ahli hakikan yang mana segala perkara berlaku hanyalah dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala mereka kata itulah tercapai hakikat sebenarnya mereka telah uh, mencapai tahap kadar uh, golongan qadariyah yang dinamakan sebagai al-jabariyah hmm. dan ini kita dah tahu puncanya kenapa puncanya kerana mereka kedua-dua golongan tidak membezakan tidak membezakan antara kehendak dan kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Puncanya mereka mengatakan bahawa kalau Allah nak, mesti Allah suka. Ahli sunnah wal jamaah membezakan antara keduanya. Sekiranya Allah nak, mesti ianya berlaku. Namun, hmm, kalau Allah suka suatu perkara, kadang Allah SWT hukum-hukum syarak Allah tidak menginginkan Allah SWT ketika Allah ingin memerintahkan dan melarang satu perkara, Allah Subhanahuwataala tidak mencipta menciptakannya secara jabariah. Allah memberi pilihan untuk hamba untuk melakukannya ataupun tidak. Hamba yang melakukan apa yang Allah nak Allah suka, hamba yang Allah melakukan apa yang Allah larang Allah tidak tidak suka. Jadi bab Allah suka tu lain dan bab uh, cipta terciptanya sesuatu itu lain. Kita dah uh, catatkan dalam seperti di papan hitam pada uh, di papan putih pada minggu yang lalu. Sampai sini jelas? jelas. Dan kita sekarang dalam membaca membuktikan bahawa ha, nak buktikan bahawa adanya perbezaan antara iradah kauniah dan iradah syar'iah. Iradah kauniah ialah kehendak Allah untuk ianya berlaku. Iradah syar'iah ialah kehendak Allah dalam memerintahkan dan dalam menetapkan hukum syarak. Ianya berbeza. Allah Subhanahu taala ciptakan semua hambanya. Ini iradah kauniah. Allah Subhanahu taala Uh, menjadikan semua perkara yang berlaku di atas muka bumi ini. Ini iradah kauniyah. Manakala iradah syariah ialah terkandung dalam perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah perintahkan surat semahyang itu irad Allah sayang. Allah perintah semahyang berdoa bersyukur dan sebagainya. Manakala uh, apa apa sahaja yang berlaku di luar kehendak Allah Allah tidak tidak suka. Jadi tidak sebesinya kalau sesuatu terjadi sesuatu itu terjadi bererti Allah Allah suka dan Allah sayang Tidak semestinya Bila orang pergi berubat dengan bomoh kemudian uh, sembuh Dia kata Allah suka lah Kalau tak, takkan nak sembuh Itu pemikiran golongan Qadariyah atau Jabariyah Kerana mereka mengatakan bahawa Yang terjadi mesti Allah suka Kita mengatakan bahawa Sesuatu yang terjadi Tidak semestinya Allah suka Sebab itulah di kalangan Ahli kufur mereka melakukan kekufuran tapi berjaya. Ada yang formula-formula untuk berjaya dengan cara yang menafikan kadar Allah Subhanahu Wataala. Kadang-kadang berjaya. Atau orang-orang yang melakukan seher kadang-kadang terjadi. Bila sesuatu terjadi tidak berarti Allah suka. Ada perkara yang terjadi dengan iradah kauniah namun tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wataala kerana ia terkeluar daripada iradah syariah. Okay. Sekarang kita baca, kita dah baca sebelum ni dalil-dalil hadis-hadis ayat Al-Quran menerangkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala suka dan benci pada suatu perkara. Bererti tidak semua yang terjadi itu disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat terakhir atau hadis terakhir yang kita baca ialah doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك برضاك من سخطك وأعوذ بمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك <تصفيق> <تصفيق> Okay. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika bi min sakhatik wa a'udzubika min bi mu'afatik min 'uqubatik wa a'udzubika minka. Ini doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita baca muka surat 314. Antara doa baginda ialah Ya Allah, itu Allahumma Aku berlindung dengan redamu daripada kemurkaanmu. Allahumma inni a'udhu bika min sakhatik. Aku berlindung dengan keampunanmu daripada balasan azabmu. Wa a'udzubika bika bin mu'afatika min uqubatik. Dan aku berlindung daripadamu daripada tindakanmu. Wa a'udzubika bika Ini doa Nabi SAW. Okay. Ya? Yeah salah satu doa dalam sujud yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan. Okey, lihatlah kata Syekh, lihatlah baginda menyebut meminta perlindungan dengan sifat reda daripada sifat murka. Aku berlindung daripada sifat redamu, daripada keredaanmu, daripada kemurkaanmu. Okey, yang redamu siapa? Berlindung dengan Allah, dengan reda Allah daripada daripada Kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Dengan keampunanMu daripada balasan azabMu daripada muafatik, iaitu pengampunan pengampunanMu min aku batik daripada azabMu hmm? Berlindung daripada Allah keampunan Allah daripada balasan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Syekh yang pertama itu adalah sifat. Manakala yang kedua ialah kesan daripada sifat-sifat itu Yang pertama adalah sifat Yang kedua ialah kesan daripada sifat itu salah Allah akan ampunkan kita. Sebab tu kita doa pertama dengan sifat yang kedua dengan kesan pada sifat tersebut. Sebab tu kata Syekh yang pertama itu adalah sifat manakala yang kedua ialah kesan daripada sifat itu. Kemudian baginda mengaitkan semua itu dengan zatnya. Semua itu adalah merujuk kepada Tuhan yang Maha Esa dan bukan daripada selainnya. Okay. Yang ketiga, kesimpulannya, aku berlindung denganmu daripadamu. Daripada tindakanmu. Okay. Semua sekali, pengampunan, semua sekali, kita, ha, kita berlindung daripada Allah, daripada tindakan Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana reza dan juga kemurkaan, pengampunan dan juga balasan, itu semuanya datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. bab kenapa uh, syekh datangkan uh, hadis ni dan juga doa ini kerana bagi golongan qadariyah dan jabariyah mereka uh, menyamakan uh, menyamakan seolah Allah Allah Subhanahu taala hmm, Allah mesti sayang bila sesuatu berlaku mesti Allah suka uh, sebenarnya sesuatu uh, ya, kita baca syarahnya sebelum kita okey okay, kata syekh Perkara yang baginda meminta perkara yang baginda meminta lindung daripadanya adalah berlaku dengan kehendak dan kemahuannya. Perkara yang Nabi meminta perlindungan daripada Perkara yang baginda meminta lindung daripadanya adalah berlaku dengan kehendak dan kemahuannya dan sifat yang digunakan sebagai perantara meminta perlindungan juga berlaku dengan kehendak dan kemahuannya sekiranya engkau mahu engkau boleh redha dan memaafkan mereka sekiranya engkau mahu engkau boleh murka dan membalas kepada mereka aku meminta perlindungan daripada perkara yang Aku tidak suka berlaku ke atas diriku ia juga berlaku dengan kehendak engkau. perkara yang disuka dan yang dibenci adalah berlaku dengan qada dan kehendak engkau maka dengan itu aku meminta perlindungan daripada engkau daripada qada dan daripada kadar dan qada buruk engkau. Aku meminta perlindungan dengan kekuatan dan kekuasaan serta dengan rahmat engkau daripada perkara yang akan berlaku dengan kekuasaan kekuatan dan keadilan dan hikmah engkau aku tidak akan meminta perlindungan selain daripada engkau daripada selain ketentuan-ketentuan engkau. Ini maknanya disyarahkan oleh syekh. Kita faham dengan dengan jelas bila kita faham ertinya. Sekarang ni kata Jabariyah, ya kata Jabariyah redha Allah ke, sakhat ulani Allah ke, semuanya datang daripada Allah. Hmm makhluk tak ada kesan langsung ditolak dengan perkataan innia'udzubika. Jauh, Qadariyah pula kata Allah hanya cipta yang reda, kemurkaan dan juga perkara buruk Allah tak cipta. Ditolak dengan min sakhatik dengan min akubatik. Hmm? Kerana semuanya dis, dinisbahkan apa? Hujungnya. Kenapa tolak? Nabi kata a'udhu bika minka. Kerana minka itu ialah nisbah kepada sakhatik dan akubatik. Kemurkaan Allah, azab Allah SWT, kemurkaan semua perkara yang Allah tidak suka. Dan azab Allah kesan daripada kemurkaan Allah tadi semuanya datang daripada Allah Subhanahu iaitu Allah yang menciptanya Allah yang me menciptanya jadi di sini doa ini menolak pada kedua-dua golongan aku tidak akan meminta perlindungan daripada selain engkau daripada selain ketentuan engkau kerana Allah yang menetapkan segalanya aku tidak meminta perlindungan dengan engkau daripada sesuatu yang terhasil daripada selain kehendak engkau sebaliknya ia adalah datang daripada kehendak engkau Okay. Tauhid, makrifat dan ubudiyah yang ada di dalam kalimah-kalimah ini tidak dapat diketahui kecuali oleh orang yang mantap ilmunya terhadap Allah, makrifatnya dan ubudiyahnya. Okay. Di sini tauhid yang sebenar. Bila kita tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang membenarkan segala yang berlaku di atas muka bumi ini berlaku dengan kehendak dan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Pada masa sama kita tahu bahawa tidak semua yang berlaku itu Allah suka. Ada perkara yang Allah suka, ada perkara yang Allah tidak suka. Allah beri pilihan untuk hamba untuk memilihnya. Masih ada pilihan. Walaupun yang dipilih oleh hamba tadi bila hamba memilih kemaksiatan, Allah berikan kekuasaan dia, kemampuan dia untuk melakukan perkara maksiat. Okay. Sampai sini jelas? Sampai sini jelas? Salah. Kadang-kadang kita tertegang, kita tengok baca-baca takut hilang balik dia punya daripada jelas nampak jadi kabur. Suatu ibnu Qayyim rahimahullah nak faham bertanya lagi kita semua benda daripada Allah Subhanahu taala. Bagaimana ketika ibnu Qayyim rahimahullah mensyarahkan wa anna ila rabbikal muntaha dalam surah surah najmi al-Islam. Okay. dan semua benda itu penghujungnya pada Allah Subhanahu Wa Taala kata, kata beliau qayyim ayat ini menunjukkan daripada hasil daripada tadabbur dalam kitab al-bada'i' atau badai al-fawaid beliau kata semua daripada dalil tadi wa inna ila rabbikal muntaha dan bahawasanya semua perkara penghujungnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala apa artinya? Allah Subhanahu Wa Taala telah ciptakan alam ini dengan sebab Terjadinya segala berlaku di alam ini terjadi dengan asbab. Hmm? Orang boleh tak orang tiba-tiba sakit kecing manis tanpa makan gula, tak pernah makan gula. Mesti ada sebab. Hmm? Mesti ada asbab makan gula, atau makan gula tapi tak kena kecing manis. Ada asbab lain. Okay? Semua perkara terjadi dengan asbab. Tapi tiap-tiap asbab ini kalau dilihat asbab tiap-tiap asbab tidak bertindak atau tidak berkesan dengan sendirinya. Hmm. contohnya kita kata uh, berlaku hujan. Berlaku hujan kenapa? Sebab awan turunkan hujan. Kenapa boleh turun hujan bila di suasana di atas sejuk, bertemu panas dengan sejuk. Kenapa bertemu? Sebab awan bergerak datang. Kenapa bergerak datang? Sebab ada awan. Ada awan kenapa? Sebab adanya air laut. Kenapa ada laut? Sebab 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 carilah punca hujungnya Allah Subhanahu Wa Taala semua perkara yang terjadi kita cerita semua sekali hujungnya Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Sebab itulah semua perkara yang baik atau buruk datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan alam ini terjadi dengan asbab, dengan asbab-asbabnya. Okey. Akan kita masih belum jelas sebab akan ada orang bantah. Akan ada soalan-soalan. Kita baca dulu soalan yang timbul daripada uh, penulis sendiri beliau kata sekiranya dikatakan Sampai sekarang idea jelas eh bahawa adanya perbezaan antara kehendak dan antara kehendak dan kecintaan Allah Subhanahu taala. Tidak semua yang Allah hendak berlaku ianya mesti dicintai oleh Allah Subhanahu taala. Ini paling penting yang kita pegang. Okey. Sekiranya ditanya Bagaimana Allah menghendaki sesuatu tetapi dia tidak suka dan tidak reda kepadanya? Macam mana Allah boleh nak sesuatu itu Allah nak ianya berlaku tapi Allah tak suka bagaimana dia dia boleh mahukannya dan mengadakannya bagaimana dia boleh menggabungkan antara dia mahu dengan dia murka serta membencinya ok ini soalan jawapannya hmm, jawapannya ialah kata Syekh jawapannya untuk jawab soalan macam mana Allah boleh nak berlaku tapi perkara itu Allah tidak tidak suka Jawapannya ialah soalan inilah yang menyebabkan manusia berpecah kepada beberapa kumpulan dan yang menyebabkan pendapat dan jalan mereka berlainan. Ini mukadimah. Soalan inilah benda inilah yang tak yang tak clear menyebabkan adanya golongan Jabariyah dan Qadariyah dan juga beberapa kumpulan yang lain yang berkaitan dengan iaitu Mu'tazilah dan sebagainya yang mengambil sebahagian pada idea Qadariyah atau golongan Sufiyah yang mengambil sebahagian daripada akidah Jabariyah. Kata Syekh, ketahui lah, ni jawapan hmm? Ketahui lah, bahawa perkara yang dimahukan ada dua hmm? Benda yang kita suka, benda yang kita mahu Kemahuan, benda yang kita nak tu ada, ada dua Pertama, yang dimahukan adalah perkara itu sendiri Buang untuk dirinya tu Buang perkataan untuk dirinya, tukar terjemahan. Yang dimahukan adalah perkara itu sendiri hmm, nafsi. Yang kita nak perkara yang yang dimahukan apa yang kita nak tu ada dua jenis. Satu yang memang kita nak benda tu terjadi. Memang kita suka kita sayang benda tu terjadi. Iaitu yang dimahukan yang dimahukan adalah perkara itu sendiri. Mana benda itu sendiri yang kita mahu A eh, yang terjadi. Dan yang kedua ialah yang dimahukan untuk perkara lain, untuk benda lain. Yang dimahukan untuk perkara lain. Hmm orang tu tukar pada perkara. Contoh kita kita sukakan makanan. So kita suka makan. Makanan itu memang kita nak makan itu sendiri, betul tak? Tapi kadang-kadang kita suka satu benda yang sebenarnya kita tak suka. Kita suka benda tu kerana benda lain. Contohnya kita nak nak badan kita dibedah, bukan kerana sebab kita suka badan kita dipotong atau di dihiris kita nakkan ber, kita, kita setuju diri kita dibedah dan kita suka dilakukan prosedur pada kita kerana kita inginkan perkara perkara lain iaitu penyembuhan contoh jadi benda yang kita nak ada dua jenis satu yang memang kita nak sesuatu berlaku sesuatu kita nak uh, sesuatu benda yang kita tak suka sebenarnya namun sebab disebabkan kita nakkan sesuatu yang lain yang terjadi ha? contoh bedah tadi lah bedah orang yang tak suka benda pahit. Semua tak suka benda pahit, betul? Ubat-ubat pahit. Tapi orang yang sakit minum tak ubat, minum. Kerana dia dipaksa telan benda-benda uh, uh, yang dia tak suka. Tapi bila orang kata ubat, hmm, maka dia buat. Dia buat benda yang dia tak suka bukan kerana benda tu dia suka, tapi kerana dia suka perkara yang lain. Sebab tu kata chef, kata dia ketahuilah bahawa perkara yang dimahukan itu ada dua, dua jenis. Pertama yang dimahukan adalah per Uh, yang dimahukan yang dimahukan itu adalah perkara itu sendiri dan yang kedua, yang dimahukan yang dimahukan, yang disuka atau yang dimahukan adalah untuk perkara-perkara lain ha? siapa pandai buat ayat, boleh betulkan nanti yang penting faham idea-nya okay. perkara yang dimahukan zatnya yang dimahukan untuk dirinya, yang memang kita nak yang kita nak benda itu terjadi atau kan, perkara yang dimahukan zatnya berlaku adalah perkara yang dicari dan disukai oleh zatnya dan yang mengandungi kebaikan perkara yang kita contoh makan, minum, seronok, bahagia memang kita suka. Benda tu benda yang kita memang nak dia terjadi dan memang kita suka benda tu terjadi. Ia adalah perkara yang dikehendaki oleh Allah untuk mencapai matlamat dan tujuannya. Benda ni dah benda hukum-hukum Allah Subhanahu taala memang Allah nak kita sembahyang, kita sujud. Allah nak kita ni bersyukur pada Allah Subhanahu taala, itu perkara yang memang Allah nak ianya terjadi kerana memang Allah inginkan perkara itu terjadi. Perkara itu terjadi dengan Allah suka dengan benda itu kerana benda itu sendiri. Memang Allah suka kita beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Manakala perkara yang dikehendaki terjadi perkara Dikehendaki kerana perkara lain. Kadang-kadang bukanlah bukan merupakan matlamat apa yang dikehendakinya, dan ia tidak mengandungi maslahat bagi nisbah zatnya, sekalipun ia menjadi wasilah untuk mencapai tujuan dan matlamat matlamatnya. Ia adalah dibenci pada nisbah zatnya. Perkara ini menjadi kemahuannya dari aspek qadanya dan sebagai alat untuk menyampaikan kepada matlamatnya. Contohnya, contohnya wujudnya syaitan. Allah suka ke syaitan? Allah tak suka syaitan. Wujudnya maksiat. Allah suka tak maksiat? Allah tidak suka. Tapi maksiat dan juga syaitan wujud tak tersembunyi? Wujud. Kenapa wujud? Sebab Allah dah menetapkan bahawa. Allah kata, walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Kalau kami nak semua makhluk yang kami cipta ni semua dapat hidayah. Walakin haqqal qawlu minni. Tapi kami telah menetapkan satu kaul. Kata putus daripada aku. La'amla'anna jahannama minal jinnati wal nasi ajma'in. Akan ku penuhkan jahannam itu dengan jin dan manusia. Allah dah kata dah. Allah dah, Allah nakkan satu Allah dah tetapkan satu benda. Sehingga terjadinya apa yang Allah telah tetapkan itu Pasti ada makhluk yang akan taat pada Allah Ada makhluk yang tidak taat Kerana Allah nak jadikan benda lain Allah nak jadikan dunia ini tempat darul dar, dar tila, Tempat Allah uji kita Dunia ini bukan tempat Allah nak Bukan tempat Allah nak aa, bagikan aa, semua nikmat pada kita Kalau dunia ini tempat bagi nikmat itu syurga atau dunia ni tempat dijadikan tempat hanya taat pada Allah Subhanahu Wa Taala itu langit langit semua malaikat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala di langit hmm, di langit pertama kedua ketiga keempat sampai ketujuh dan semua makhluk Allah Allah jadikannya namun manusia ni memang Allah ciptakan untuk uji oleh kerana memang Allah kata huwallazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dialah Allah Subhanahu Wa Taala yang ciptakan maut dan juga Uh, Hayah kehidupan itu untuk uji kalian. Siapakah di kalangan kalian yang paling berkualiti dalam beramal? Artinya memang kita hadir sekarang ini untuk diuji. Sama ada kita amalan kita baik ataupun buruk, dan kalau baik kualitinya tinggi atau kualitinya rendah, memang Allah nak uji kita. Bila dunia ini tercipta dengan ujian, segala hikmah yang berlaku itu sesuai dengan kata Allah SWT untuk uji kita. Maka wujudlah syaitan yang dah gagal sejak pada awalnya. Ha, dia sendiri yang memilih untuk tak lawan kepada Allah. Wujudlah malaikat, wujud Jibrail. Dan wujudlah makhluk Allah yang ikut kepada syaitan. Ada makhluk Allah yang ikut kepada Nabi-Nabi, Rasul-Rasul dan malaikat dan sebagainya. Akan wujud kerana memang Allah SWT ciptakan kita untuk untuk diuji. Jadi kewujudan, kita buat... Okay. Kita ulang balik sekali limbas. Manakala perkara yang dikehendaki kerana perkara lain, seperti syaitan, seperti uh, semua benda jahat, benda-benda buruk yang berlaku maksiat dan sebagainya, ataupun perkara yang lain. Ada kadang-kadang perkara baik. Perkara baik. Dikehendaki perkara baik itu berlaku bukan bukan kerana dia. Kita beli sepanah sebab apa? Sebab sepanah ke sebab benda lain? Lain. Alat-alat ini semua sekali untuk benda lain sebenarnya tapi dikehendaki. Cuma kadang-kadang sebahagian daripada benda kita nakkan ianya, nakkan benda tu kerana benda lain ada yang tak baik sebahagiannya. Antaranya tadi maksiat tadi. Kenapa terjadi maksiat? Kerana memang Allah namanya Al-Ghafur, Ghaffar. Ha? kenapa terjadinya maksiat? Kerana Allah namanya As-Sitir, Allah Maha Menutup. Kerana kenapa berlakunya begini begitu? Kerana memang Allah dah tetapkan nama Allah dengan nama-nama tertentu. Kita akan baca. Dan sifat Allah memang begitu. Allah Maha mengampunkan. Kalau orang tak buat dosa langsung, tidak zahirlah sifat Allah SWT yang maha mengampun. Allah juga maha membalas. Kalau tak ada orang yang buat jahat, bagaimana Allah balas? Kita tanya, kenapa? Sampai tahap tanya, kenapa Allah begitu? Sampai tahap macam tu kita kena taubat pada Allah SWT. Jangan tanya Allah apa yang Allah buat, tetapi kitalah yang yang ditanya tentang perbuatan-perbuatan kita. Kita boleh tanya hikmah semua sekali detail tapi jangan sampai pertanyaan sampai mempersoalkan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita cuba memahami kenapa wujudnya perkara-perkara maksiat tadi. Sebab nak jawab pada golongan qadariyah dan jabariyah, dia kata bagaimana Allah boleh cipta satu benda tapi Allah boleh suka dan tak suka serentak pada satu benda. Ha, kita buat jawab bahawa apa yang kita nak itu ada dua jenis. Satu yang memang kita nak yang yang terjadi dan kita sayang boleh terjadi. Ha, macam kita lah kita nak makan, kita nak minum dan nak seronok sebagainya. Kadang-kadang kita nak benda itu terjadi bukan sebab dia tapi sebab nakkan yang lain sebab kita dah inginkan perkara. Perkara lain seperti mana orang yang terpaksa bedah, orang makan ubat, orang yang terpaksa pergi latihan yang berat sebab dia nakkan benda benda lain. Ada maksud sebaliknya. Begitu juga Allah SWT ha, dan Walillahil mathalul a'la. Allah itu uh, adalah lebih sempurna dalam semua perkara. Okey. Contoh. Sama mana jadi? Okey. Okay. Okay. Kedua-duanya, hmm. iaitu, maka. Boleh? Nampak maka? Di tengah-tengah, pusat -tengah, 315. Maka dalam, dan sini, maka dalam terkumpul dua perkara itu tukar. Maka, dalam tu tukar pada boleh. Maka boleh terkumpul dua perkara dalam satu satu masa. Maka boleh terkumpul dua perkara dalam satu masa iaitu kemurkaan dan kemahuannya. Ha, Allah boleh uh, nak, Allah boleh murka, Allah boleh suka, Allah boleh reda, Allah boleh balas, Allah subhanahu wa ta'ala semua sekali boleh terkumpul satu tempat kerana ada dua jenis kemahuan tadi dua jenis bentuk dua jenis perkara yang kita mahu Kedua-duanya tidak bertentangan antara satu sama lain kerana kaitannya adalah berlainan. Kedua-duanya berbeza kerana ta'aluknya berbeza. Sebabnya berbeza. Yang pertama, ta'aluk pertama kenapa kita suka makan? Sebab memang kita suka makan. Yang kedua, kenapa kita suka dibedah? Kerana ta'aluknya kerana kita nak ianya sembuh. Bukan sebab kita nak badan kita dipotong. badan kita dihiris dan sebagainya. Ta'aluknya ber, berbeza. Sebabnya ber, berbeza. Kedua-duanya tidak bertentangan antara satu sama lain kerana kaitannya adalah berlainan. Ini samalah seperti ubat yang tidak disukai oleh orang sakit kepala. Orang sakit. Apabila orang yang memakannya tahu, ia boleh menyembuhkannya. Juga seperti memotong anggota orang yang sudah putus asa untuk hidup. Anggota yang putus asa untuk sembuh. Melainkan dengan memotong anggota tersebut. Kalau tak dipotong kaki itu akan menyebabkan dia boleh mati. Jadi dia terpaksa potong kakinya, bukan sebab dia suka kaki dipotong, dia potong, tapi disuka nak, kan? dia nak nak dia nak supaya dia masih masih hidup. Juga, okey. Dan juga seperti terpaksa berjalan jauh apabila orang itu tahu perjalanan yang jauh itu akan menyampaikan kepada tujuan dan perkara yang disukainya jalan jauh berjam-jam berjalan kaki nak hiking tinggi semata-mata nak tengok pemandangan eh geng kita lah ha, termasuk anak lagi cuba tak, tak pernah ikut kita nak kenapa kita nak panjat jauh tinggi sebagainya kenapa kita nak bicycling jauh kita nak ah bicycling <laughs> cycling sampai ah, berbasikal sampai ke atau penat sebagainya sebab kita nak sihat nak benda lain ataupun kita nak pergi satu tempat sebagainya kita boleh buat satu benda yang penat bila kita tahu bahawa kesannya penghujungnya kita dapat satu perkara yang lain jadi tak heranlah kalau begini dah wujud pada makhluk Allah SWT lebih layak Allah boleh nak satu benda Ianya terjadi Kerana Allah memang suka padanya Allah nak juga benda yang terjadi Allah nak juga Terjadi Allah tak suka Tapi sebenarnya Allah nakkan benda Benda lain Kerana Allah dah tetapkan Allah dah cipta syurga Allah dah cipta neraka Allah dah cipta Allah dah cipta syaitan Allah ciptakan malaikat Allah cipta di kalangan hamba yang baik buruk itu Semua kehendak Allah SWT malah adalah mencukupi bagi orang berakal menyangka secara zon terhadap perkara-perkara yang tidak disukainya ini tetapi boleh menghasilkan kebaikan baginya sekalipun dia tidak tahu dengan yakin apakah kesudahannya. Malah makhluk yang berakal cukuplah dia tahu benda yang tak suka ni akan membawa dia kepada kebaikan yang dia nak sebenarnya secara zon pun dia boleh ikut. Contohnya kita bedah tadi boleh ke doktor kata 100% bedah ni berjaya tiap-tiap huh? kali sebab kalau berjaya tak payah sign lah <laughs> confirm berjaya tak payahlah nak uh, uh, sign nak, sebab so apa doktor beritahu pada kita pembedah ni berjaya tak berjaya tidak ada satu pun yang yakin hmm? kadang-kadang pembedah berjaya kadang-kadang tak berjaya bila anak kalau, kalau yang kembar siam contohnya kadang-kadang boleh hidup dua-dua kadang-kadang mati salah satu kadang-kadang mati dua-dua betul tak? tapi tetap orang melakukannya. Orang boleh pilih, manusia boleh pilih uh, melakukan suatu perkara yang dia tak jelas kat depan. Dia tak tahu 100%, 100%. cuma dia ada zon. Dia rasa macam ada ada zon, ada kemungkinan lebih sembuh tu lebih besar dia akan pilih. Malah kadang-kadang syak pun boleh. Doktor kata berapa persen doktor? 50-50. 50-50 <laughs> pun orang pilih tak? Pilih. Kan? Sebab tu manusia boleh suka ataupun boleh izinkan sesuatu berlaku kerana inginkan kebaikan yang lain. Maha tinggi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak benda lain. Allah nak satu benda hikmahnya Allah yang tahu. Hikmahnya Allah, Allah yang tahu maka terjadinya perkara-perkara yang pada zahirnya Allah tidak suka tetapi Allah tetap biar ia yang berlaku kerana memang Allah inginkan, Allah suka benda lain yang terjadi. Kenapa? Allah Maha mengetahui. Allah Maha mengetahui. Okey, kata Syekh, maka bagaimana pula bagi Tuhan yang memang tahu pengakhiran perkara tersebut? Allah SWT, kita tak tahu dengan jelas pun, kita boleh buat pilihan macam tu. Bagaimana kalau Allah yang memang tahu segala-galanya, tahu pengakhiran suatu, suatu perkara. Allah tidak suka pada sesuatu, tetapi dia tidak menafikan kemahuannya terhadap perkara itu. Disebabkan oleh perkara lain yang juga kerana ia menubuhkan sebab yang menghasilkan perkara yang lebih disukainya contoh boleh faham sedikit sebenarnya terjemahan aa, mungkin perlu ditukarkan sikit bentuk ayatnya cuma yang pentingnya Allah Subhanahu Wa Taala boleh suka ataupun boleh benarkan sesuatu benarkan sesuatu benda terjadi kerana Allah inginkan sesuatu benda yang lebih sempurna seperti kehendak Allah Subhanahu Wa Taala ini sebagai menjawab orang kata macam mana boleh terjadi benda yang Uh, boleh jadi benda sesuatu boleh terjadi kata Allah tak suka tapi Allah biarkan ianya terjadi atau Allah membenarkan Allah atau Allah ciptakan Allah berikan kuasa pada hamba itu untuk buat perkara-perkara yang Allah tidak tidak suka di dalam di dalam bahagian ini Allah menjadikan iblis yang merupakan ejen yang merosakkan agama amalan iktikad dan keinginan iblis merupakan muka surat 316 Iblis merupakan sebab penderitaan kebanyakan manusia dan sebab mereka melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah. Iblis berusaha supaya manusia melakukan perkara yang berlawanan dengan perkara yang disukai dan diridai oleh Allah. Walaupun begitu, Iblis ini merupakan sebab terhasilnya kecintaan Allah yang diberikan kepada hamba-hambanya. Kewujudan Iblis ini lebih huh, di disukai itu mungkin kita boleh dikehendaki oleh Allah daripada ketiadaannya disukai boleh tukar kepada, boleh dikehendaki oleh Allah daripada ketiadaannya walaupun syaitan ini syaitan dan juga iblis ini wujud syaitan ini ialah ejen untuk merosakkan manusia banyak perkara yang dirosakkan oleh iblis ramai manusia yang buat kemaksiatan dan sebagainya tapi Allah kekalkan Allah nak iblis ini terjadi Kenapa? Kerana Allah sayang pada hamba-hambanya. Di kalangan hamba Allah yang ikut pada Iblis, yang taubat pada Allah SWT, yang minta ampun padanya. Sebab ada Iblis, maka manusia minta hidayah pada Allah SWT. Manusia minta perlindungan daripada Iblis. Wujudnya jihad fi sabidillah. Wujudnya amar maruf nahi mungkar. Sebab ada orang yang taat pada Allah, ada orang taat tak pada Iblis. Wujudnya segala hikmah di atas muka bumi ini, kerana adanya Iblis. Hmm. Jadi, tak semestinya kewujudan suatu perkara jahat itu, Allah Subhanahu taala bila terjadi terjadi mesti Allah sayang benda tu tak ianya terjadi Allah tidak sayang benda tu tapi Allah sayangkan tak sukakan perkara perkara lain itu antara hikmah yang dijawab oleh Syekh. Syekh jawab uh, untuk kita faham secara umum. Antaranya lagi ialah Allah menzahirkan kekuasaannya menjadikan dua benda yang berlawanan. Hikmah yang lain. Kenapa Allah boleh ciptakan benda yang Allah tak suka? Sedangkan Allah tak suka satu benda tapi sedangkan Allah biarkan ia terjadi. Apa hikmahnya? Antaranya ialah menzahirkan kekuasaannya menjadikan dua perkara yang berlawanan. Kalau Allah hanya mampu atau Allah hanya cipta benda yang baik-baik, semua benda yang baik atau hanya satu jenis, itu tidak terzahirnya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kuasa Allah, Allah boleh cipta semua perkara walaupun perkara itu berlawanan antara satu sama lain, antaranya adalah Allah menzahirkan kekuasaannya menjadikan dua benda yang berlawanan. Allah menjadikan zat iblis yang merupakan zat yang paling keji dan paling jahat, serta ia menjadi sebab semua kejahatan sebagai imbalan kepada zat Yibrahil yang merupakan jangan kata zat, tulis merupakan antara hmm, kerana memang teks asal bahasa Arab memang dikatakan antara yang merupakan antara zat yang paling bersih dan suci serta ia merupakan punca segala kebaikan kalau dia kata, kata jibril zat yang paling mulia ada khilaf ulama adakah jibril yang paling mulia ataupun rasulullah sallallahu alaihi wasallam zatnya jadi memang syekh dalam uh, teks bahasa Arab yang asalnya menyebutkan bahawa antara bukanlah uh, katakan uh,

zat Jibril apa dia allati hiya min asyrafiz zawat yang mana Jibril adalah antara zat yang paling mulia jadi bukanlah syekh menterjemahkan bahawa Jibril lebih mulia daripada semua zat ha? manakala ada perbincangan ulama yang pentingnya kita tak masuk khilaf dulu khilaf ni akan diceritakan akan ada bab kita adakah siapakah makhluk yang paling yang paling mulia Ha? ada perbezaan pandangan ulama' atau ada perbezaan dalam perbincangannya Adakah Nabi sebaik-baik manusia atau sebaik-baik makhluk Allah Subhanahuwataala secara mutlak? Itu pada perbincangannya dan sebagainya. Itu semua ada bab khilaf Yang pentingnya, teks asal yang sebukanlah uh, Allah menciptakan jiblis, uh, Iblis sebagai imbalan daripada penciptaan Jibril yang merupakan antara zat yang paling yang paling bersih dan suci, serta Ia merupakan merupakan punca segala kebaikan. Kenapa Jibrail yang diberi contoh bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalaulah kita kata kita ha? rajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai zat yang paling mulia, rajahnya. Ha? Kau Kalau walaupun ada perbincangan anda bagi yang rajahlah. Insya-Allah kita akan masuk perbincangan nanti mungkin pada buku kedua. Kenapa tidak diberikan contoh Nabi Muhammad? Kerana nak disebutkan sini punca segala kebaikan. Nabi Muhammad umat adalah nabi kepada umat akhir zaman. Betul? Jibril alaihissalam menyampaikan wahyu kepada semua rasul-rasul. Jadi nak mencontohkan punca segala kebaikan itu memisalkan Jibril itu lebih sesuai untuk memisalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana syaitan dan iblis punca segala kejahatan yang membawa kejahatan maka lawannya ialah Jibril yang melakukan punca segala kebaikan. Kerana Jibril lah yang sampaikan wahyu kepada nabi-nabi terdahulu sejak daripada Adam alaihi salam sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan semua kebaikan itu dalam ittiba' rasul dalam ikut, ikut, rasul semua rasul terima wahyu daripada Jibril alaihi salam maka Jibril itu adalah punca segala kebaikan. Sebab tu dicontohkan Jibril di sini bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun zat secara mutlaknya zat yang paling mulia ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sebagaimana dia menyerlahkan kekuasaannya menjadikan siang dan malam. Allah boleh jadikan dua benda bertentangan. Allah ciptakan Jibril, Allah ciptakan iblis. Allah juga ciptakan siang dan ciptakan malam. Penyakit dan ubat hidup dan mati, cantik dan buruk, baik dan jahat, hmm. semua ini ada hikmah. Allah nak. Kuasa Allah SWT ciptakan semua benda ni dan semua benda ada hikmah. Ha? Kita tak akan rasa nikmatnya duduk dalam aircon selagi kita tak rasa panas. Betul? Dan kita tak rasa nikmatnya duduk di tempat panas selagi kita tak rasa musim sejuk dan aircon terlalu sejuk. Ha? kita pergi. Ana saya baru sampai daripada Cameron. <laughs> nikmatnya dapat dapat matahari. Orang waktu malam, kebetulan homestay yang ambil tu tak ada uh, uh, tak sediakan tola. Kita pun tak sediakan tola. Eh. Nekmatnya, tola tu baru tahu nekmatnya bila. <laughs> bila mandi. Baru sedar nekmatnya tola bila tak ada tak ada tola. Hmm? Dan begitulah dia. Semua benda ni berlaku, Allah cipta semua benda, kuasa Allah ciptakan benda-benda yang bertentangan. Ada hikmah-hikmahnya. Namun, hikmah kita cerita tadi, ada hikmahnya. Dan yang kedua kata, untuk tunjukkan kuasa Allah Allah boleh cipta benda, dua benda yang ber, bertentangan Semua itu merupakan bukti yang paling jelas Terhadap kesempurnaan, kekuasaan, keagungan, kerajaan dan kuasanya Dialah yang menjadikan benda-benda yang bertentangan ini Menjadikan ia bertentangan antara satu sama lain tanpa kewujudan sebahagian daripada kejadian ini akan menafikan sifat kesempurnaan dan hikmahnya dalam menyusun dan menyesuaikan alam ini dengan adanya pelbagai perkara inilah memperlihatkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala kalau hanya cipta hanya benda yang baik atau hanya benda yang buruk tidak menzahirkan keindahan alam ini tidak menzahirkan kuasa Allah Subhanahu taala dalam dan dan juga keindahan perbuatan Allah Subhanahu taala dalam mencipta perkara yang bertentangan. Jadi, jawapan pertama kata Syekh, jawapan pertama tak semua benda Allah nak tu mesti Allah suka. Kenapa? Sebab kita dalam makhluk ni pun contoh kita makhluk pun kita nak satu benda terjadi walaupun kita tak suka pada hakikatnya. itu pertama, ada dua jenis kemahuan tadi, jawapan pertama. Jawapan kedua kata Syekh, tujuannya kenapa Allah boleh cipta benda yang buruk sedangkan Allah tak suka kerana untuk menzahirkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Hmm? kuasa Allah boleh masukkan orang ke syurga boleh masukkan orang ke neraka semua ini kerana nak menzahirkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala antara lagi antaranya lagi ialah menzahirkan kesan-kesan nama-nama yang nama-nama Allah Subhanahu wa taala menzahirkan kesan daripada nama-nama kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang perkasa seperti al-qahar al-muntaqim al-adl al-zahir al-dhar al qahhar al muntaqim al adl al zahir al dhar الشديد الشديد السريع العقاب mana tadi al iqab cepat bertindak balas sepatutnya tak ayat terjemah terus asri al iqab ha? kerana bila sebut tentang nama-nama Allah kesilapan yang banyak berlaku dalam penterjemahan bila nama-nama Allah diterjemahkan tanpa disebutkan nama yang asal Asma Allah, Asma Allah ialah nama Allah seperti mana Allah sebut. Nama Allah. Jadi kalau kita dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, kalau kita berdoa, ya Allah, kalau nak berdoa dengan nama Allah, mesti ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sebutkan nama Allah seperti seadanya. Nak terjemahkan tak apa. Ya Allah, ya Mar, ya Rahman, ya Rahim, ya Maha Pengasih, lagi Maha, Maha pengampun atau Maha Penyayang sebagainya, tak terjemahkan tak apa. Tapi yang penting bila seru nama Allah atau sebut bukan asma nama-nama Allah mesti sebutkan namanya. Barulah diterjemahkan atau letakkan dalam kurungan terjemahannya itu yang terbaik. Kerana nama Allah nama Allah Subhanahu taala ialah tauqifi, Allah yang tetapkan. Okay. Contohnya di sini Tuhan yang mempunyai balasan yang amat dahsyat. Hmm. Apa dia? Zilbatsy syadid. Hmm. antara nama Allah Subhanahu wa taala Zilbatsy syadid itu uh, sebab berkaitan dengan sifat sebenarnya nama dan sifat sebab diterjemahkan sini hanya nama sebenarnya sebahagian daripada menzahirkan sebahagian daripada nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala kerana apa kat hujung tu fa inna hadzal asma' wal af'al kamal sesungguhnya nama-nama ini dan sifat-sifat ini kesempurnaan ini terjemah teks yang asal jadi syekh tak sebutkan semua nama Allah sebahagian Allah syekh sebut nama Allah sebahagian lagi syekh sebut sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Hmm? Manakala yang cepat bertindak balas man sari al iqab nama Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita baca dulu. Sesungguhnya nama-nama dan perbuatan-perbuatan ini, nama-nama Allah dan perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa taala adalah sempurna yang yang ada ada sempurna. Yang mesti ada perkara yang menjadi kesannya. Hmm? Kita belajar dalam nama ada ta'aluknya. Nama, tiap-tiap nama ada tahluknya ada uh, kesan yang daripada nama-nama tersebut contoh nama ar-rahman ar-rahman rahmat Allah yang sangat luas kesannya siapa kesannya rahmat Allah yang luas itu ter, uh, tercapai atau yang bertakluk dengannya ialah semua makhluk kerana Allah kata ar-rahman al-arshis tawa Allah bersifat ar-rahman beristiwa di atas arasy Kenapa? Sebab arash, bila Allah istiwa atas arash, artinya Allah beristiwa di atas semua makhluknya. Kerana arash makhluk yang paling paling besar. Tak ada lagi makhluk di atas arash. Sebab tu orang yang selalu cakap, kalau Allah istiwa atas arash, artinya Allah bertempat, tempat apa lagi? Kalau dah kata tempat tu makhluk. Kecuali dia kata makhluk tak ada limit. Sebab itulah Allah kata, Ar-Rahman al-Arshistawa, sifat Ar-Rahman, Ta'aluk kepada ta siapa? Ta'aluknya pada semua makhluk. Sebab itulah dengan sifat Rahman Allah Subhanahu Taala orang kafir masih boleh hidup di atas muka bumi ini. Orang jahat masih lagi boleh hidup. Kenapa? Sebab Allah Fiyat Rahman. Orang jahat kenapa masih hidup? Sebab dia ada sebab untuk dia masih hidup. Ha, dia pakai baju besi, dia dia boleh hidup lagi. Orang Islam nak bunuh tak dapat sebab apa? Sebab teknologi dia, sebab dia boleh peras bangkit. Orang Islam, walaupun dia orang Islam, tetapi dia tidak mengambil dengan asbab, perang akhirnya kalah. Walaupun mereka berada di pihak yang benar. Sebab itulah umat Islam disuruh untuk mengambil asbab. Kerana Allah SWT bermuamalah kita dalam bab dunia ini dengan sifat Ar-Rahman. Rahman Allah yang maha luas. Orang yang mengambil asbab, mereka akan dapat asbab tersebut. Anak orang kafir yang baca buku, dia akan berjaya. Anak orang Islam tak baca buku, takkan bila Islam mesti berjaya. <tuh> tak, walaupun dia orang Islam. Tapi kalau tak baca buku, tak study, dia tak melakukan asbab dia tak dapat kerana Allah bermuamalah dengan hamba dengan sifat rahmat yang luas yang mencakupi semua perkara dengan sifat ar-Rahman. Ar-Rahim kerana terjemahkan bahawa rahmat Allah yang khusus. Itu khusus hanya kepada orang-orang yang Allah sayang, orang-orang yang mukminin dan rahmat Allah lah kita sebagai orang masuk Islam. Di kalangan Islam ada lagi. Rahmat Allah dengan dengan ta'aluk sifat rahim lah. Allah bagikan ni'mat sebagai pada orang. Dalam Islam, baik pula. Salat, zakat, sebagainya. Semakin kita taat pada Allah, artinya orang yang melakukan ketaatan tersebut, adanya sifat ta'aluk dengan sifat rahim Allah SWT. Rahmat Allah yang khusus untuk orang-orang beriman. Jadi tiap-tiap nama ada ta'aluknya. Ar-Rahman ta'aluknya pada semua makhluk. Ar-Rahim ta'aluknya dengan hamba Allah yang Allah sayang dengan kadarnya. Tiap-tiap orang ada kadarnya. Al-Jabbar, Al-Qahar dan semua nama-nama Allah tadi mesti ada ta'aluknya. Kalau Allah menamakan Al-Muntaqim, Yang ha Maha membalas. Nak balas apa kalau tak ada kemaksiatan? Allah Maha pendendam. Al-Muntaqim, Al-Qahar, Maha memaksa. Al-Jabbar, semua ini memerlukan kepada ta'aluknya. berlaku kepada ta'aluknya. Sebab tu berlaku perkara-perkara Allah tidak suka, perkara-perkara maksiat dan sebagainya kerana menzahirkan nama Allah ta'alluq nama Allah Subhanahu taala iaitu nama-nama yang yang uh, nama Allah yang perkasa seperti al-qahar al-muntakim al-adlu ad-dar al, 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 ad al syadidul al iqam dan juga perbuatan Allah Subhanahu wa taala sari uh, syari, syari iqab iaitu yang cepat bertindak dan sebagainya uh, antara uh, jawapan yang ketiga. Jawapan pertama kehendak itu ada dua jenis. Okey yang kita dah bincangkan. Jawapan yang kedua, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menzahirkan kekuasaannya untuk menciptakan benda yang bertentangan. Jawapan yang ketiga, kenapa boleh ada benda yang buruk berlaku? Kerana Allah nak menzahirkan nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, perbuatan-perbuatan Allah yang Allah Subhanahu sebutkan antara Al-Qahhar, Al-Jabbar dan sebagainya. Antaranya lagi okay, kita baca sambung. Sesungguhnya nama-nama dan perbuatan-perbuatan ini adalah sempurna yang mesti ada perkara yang menjadi kesannya. Itu Sekiranya jin dan manusia dijadikan mengikut tabiat malaikat, mana jin dan manusia pun semua taat pada Allah, nescaya kesan nama-nama ini tidak akan terserlah. Hmm, kerana tidak ada ta'aluknya. Antaranya lagi, ini jawapan yang keempat. Antaranya lagi, ialah terserlahnya kesan-kesan namanya yang mengandungi sifat belas ihsannya. Sifat-sifat lembut Allah Subhanahu SWT. Sifat yang mengampunkan. Belas ihsan itu Al-Hadim. Sifat mengampunkan, Al-Afu. Sifat melindungi. Atau menutup. Ha? Menutup. Melindungi, Al-Sittir. Yang menutup uh, uh, keburukan. Yang memaafkan yaitu al-ghafur yang memaafkan hak apabila haknya yang dicerobohi bagi sesiapa yang dikehendakinya daripada kalangan hamba-hambanya sekiranya dia tidak menjadikan perkara yang dibencinya yang menyebabkan terserlah kesan-kesan nama ini nescaya bukan hukum tu hikmah hikam mungkin salah baris asalnya sebab salah barik al-hukmu sebenarnya al-hikam sekiranya Allah Subhanahu taala tidak menciptakan atau tidak menjadikan perkara yang dibencinya menyebabkan tidak terserlahlah hikmah-hikmah di sebalik nama nama-nama pengampunan Allah Subhanahu nama-nama sifat-sifat yang mengandungi belas kasihan Allah Subhanahu taala okey sekiranya dia tidak menjadikan perkara yang dibencinya yang menyebabkan terserlah kesan-kesan terselah terselahnya nya tu bukan huruf besar n tu huruf kecil sekiranya dia tidak menjadikannya tidak menjadikan perkara yang dibencinya yang menyebabkan terselahnya nya tu kecil kesan-kesan nama ini nescaya hikmah-hikmah dan manfaat daripadanya hikmah-hikmah dan faedah daripadanya tidak akan terhasil Nabi SAW telah bersabda Sekiranya kamu tidak melakukan dosa Nescaya Allah pasti akan melenyapkan kamu Dan mendatangkan kaum lain yang melakukan dosa Dan mereka meminta ampun terhadap dosa-dosa mereka -dosa Lalu Allah mengampunkan mereka Lalu Allah mengampunkan mereka Lalu Allah mengampunkan mereka Lalu Allah mengampunkan mereka Kalau kita ni Nabi kata kalaulah kalian ni makhluk tak buat dosa langsung pasti Allah akan kita ni Allah akan matikan Dah lah cukup masuk syurga lah datang makhluk lain pula yang buat dosa sebab memang nama Allah Al-Ghaffar nama Allah tu Ghafur Ghafir nama Allah Al Sittir nama Allah nama-nama yang memang Allah ciptakan memang hikmahnya Allah jadikan dunia ini tempat tempat Allah Subhanahu Wa Taala uji makhluknya kerana Allah ada nama kerana Allah memang hikmah Allah Subhanahu memang Allah nak Ha, mencipta di kalangan hambanya, yang mendapat kesan daripada belas kesihannya, di kalangan hambanya yang Allah akan balas dengan keadilannya. Jadi hamba Allah, sebetulnya Allah tidak menjadikan bahawa hamba Allah itu semua yang taat tak? Hamba Allah yang Allah suka, yang taat pertama, yang kedua yang buat dosa tapi minta ampun daripada Allah SWT. Dan semua anak Adam, ada tak yang sempurna? tidak ada tidak sempurna. Semua anak Adam pernah melakukan kesalahan. Kalau benda Adam kata, wahai ruh kata tawabun. Orang semua anak Adam ni lah uh, yang melakukan kesalahan. Sebaik-baik yang melakukan kesalahan ialah orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wataala. Maka terjadinya maksiat-maksiat dan sebagainya. Ada hikmahnya. Antaranya, Allah SWT nak zahirkan nama-nama ataupun sifat-sifat Allah, perbuatan-perbuatan Allah yang maha mengasihani dan maha mengampunkan. Okay. Jawapan yang ke-5. Ke-5 Kelima. Kelima dan ke-6. Masa dah sejam. Boleh kita baca lagi? Atau cukup? Cukuplah. Okay. Untuk jawapan yang kelima, ke 6 kita baca minggu Dan uh, ada lagi soalan kedua. Soalan pertama ni akan dijawab lagi sambungannya. Kenapa boleh Allah SWT, boleh Allah benarkan perkara buruk berlaku sedangkan Allah tidak suka padanya. Dah dijawab dengan empat jawapan. Uh, Syekh akan sambung jawapan yang ke sembilan dan ke sepuluh. Eh, ke lima dan Kenam akan dijawab dan selepas itu Akan ada soalan baru Lepas kita baca soalan-soalan ini Ada lagi benda yang Tak terjawab baru kita tanya <laughs> Supaya tak berulang Syekh dah datangkan Pelbagai jenis persoalan yang orang Orang tanya dan Ulama-ulama dah jawab sejak zaman Dahulu lagi Kita buka pada soalan secara ringkas Uh, sekarang cerita pasal apa tajuknya? Yang, yang buruk dan yang baik. Kehendak. Okay. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan hamba itu dengan bermakmalah dengan hamba dengan dua dua kehendaknya dengan okay. manusia ni yang berlaku pada manusia dua dua perkara satu af'al ijbari um, perkara yang uh, af'al perbuatan manusia satu ijbariyah. satu lagi ikhtiyariyah. Ijbariyah memang wajib terjadi apa wajib terjadi sakit demam terjatuh Eksiden. semua benda lagi banyak benda yang Allah dan dengan qada qadarnya ini terjadi ini memang Allah tetapkan Manakala apa yang manusia pilih Dia nak buat jahat Dia nak merokok Dia nak pergi merompak dan sebagainya Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan kesannya Atau Allah menyediakan asbabnya Orang yang pilih buat jahat Allah ciptakan Allah bagikan dia mampu buat jahat Kalau Allah nak dia mati pun boleh Orang buat jahat ni kalau Allah nak dia buta Orang-orang yang buat Yang sain jahat Allah nak suri dikudung Ataupun masa tu juga Allah azab dia boleh juga tapi Allah SWT telah menjadikan, berarti Allah menjadikan, Allah nak, bukan berarti Allah suka benda tu. Manusia yang memilih dan melakukan, namun Allah menjadikan, memudahkan asbab-asbabnya. Manusia inginkan kejahatan dengan izin dan betul. Kejahatan tidak disebabkan pada Allah. Manusia yang memilih. Kalau kata kalaulah kata Allah juga yang menjadikan manusia nak lagi itu jabariyah. Sebab jabariyah tak boleh bezakan antara iradah kauniyah iradah syariah. Ya, Allah berikan kudrah manusia pada perbuatan ikhtiariah, tapi Allah tidak berikan kepada perbuatan ijbariah. Perbuatan ijbariah manusia nak lulus. Ha, tetapi kadang-kadang tak lulus. Manusia nak selamat jalan. Mampu dia, mampu tak mandu dengan selamat? Mampu. Tapi kalau Allah nak di accident accident juga. Manusia nak dia sehat. Makanlah makanan makanan sehat, belajar semua sekali. Allah bagi asbab, asbabnya. Tapi kalau Allah nak dia sakit, sakit tak dia? Sakit. Perlu bezakan antara yang uh, uh dengan ijbariah. Asbab, uh, bab asbab uh, sama. Rentetan daripada masalah tadi. Jelas tak? Ya? Okey. Alhamdulillah. Sekadar ini ke jawapan soalan lain. Sebab tu kita belajar bab iradah kauniah, iradah syar'iah. Iradah kauniah mesti terjadi. Iradah syar'iah iradah syar'iah tak mesti terjadi sebab bergantung kepada pilihan hamba untuk melakukan ataupun tidak. Yang kita bincangkan pada minggu minggu lepas. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.